Assalamualaikum anak-anak. Apa khabar hari ini? Sihat? Okey, sebelum kita mulakan belajar, kita baca doa dulu, boleh? Okey, adah tangan semua. Allahumma aftah alaina hikmataka wa isyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okey, jom kita mulakan. Okey anak-anak, kita akan belajar mata pelajaran English bagi 6 tahun. Tajuk peralatan di dalam kelas, which is things in the classroom. Anak-anak boleh merujuk buku teks muka surat 29. Okey, jom kita mulakan. Teacher say, you listen. Boleh? Okey. This is blackboard. This is chalk. This is table. This is chair. Okay, now teacher asks, you answer. Cikgu tanya, awak jawab. Boleh? Okay, jom. Where is blackboard? Left or right? Yang mana satukah blackboard? Kiri atau kanan? Kanan. This is blackboard. Next, where is chalk? Right or left? Yang mana satukah kapur? Kanan atau kiri? Kiri. This is a chalk. Next, where is a table? Left or right? Yang mana satukah meja? Kiri atau kanan? Kanan. This is a table. Last, where is a chair? Right or left? Yang mana satukah kerusi? Kanan atau kiri? Kiri. This is a chair. Macam mana pembelajaran hari ini? Okey ke? Kalau okey, jangan lupa ulang kaji. Tapi sebelum tu, mari kita sama-sama baca tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.